ramai lagi. Awak ni ha, tengah hang bau belacan pasal tak basuh tangan ke? Adalah, cubalah buat betul-betul. Ni aku tak nak hang make up aku. Aku nak Kak Ma. Kak Ma mana Kak Ma? Kak Ma ada kat sana. Pergi panggil. Pergi Kak Ma. Tak nak online make up. Kak Ma. Oh, Kak Ma. Mai sat. Awak pasti apa? Siapa mak? Dia kata tangan kami bau belacan. Amboi, Fatah Amin. Dulu masa jadi ekstra, tak ek tak. Ni baru jadi second lead, bunyi macam-macam dah. Pasal apa? Tak adalah, Kak Ma. Kami tak nak online makeup lah. Kami nak Kak Ma jugalah. Ni online makeup sentuh-sentum ke kami? Ni, hampa orang baru. Jangan kacau kerja orang lama. Loh ni hampa nak touch up ke dok? Kau ni nak panggil bosku ke Deksha? Tu pun kau boleh pakai buluk lah touch up muka hampa. Ayolah, sorry lah, sorry. Tak adalah, kami nak Kak Ma juga touch up lah. Kami tak nak orang lain. Pasal apa? Pasal apa dengan Mamu? Dia duduk try kami tadi. Mamu? Tak mengaku. Dah. Kak Ma touch up barulah lembut, elok, sedap je. Tak macam Mamu tu. Dulu kami ni kira popular dah juga kerja make up artist kan. Orang kata kalau sebut je nama Kak Mal tu, ui, meremang bulu betis naik ke tengkuk ni. Orang tahu kata kami ni garang. Sebab apa kami nak kerja kami perfect. Lepas tu orang cakap mulut kami sikitlah longkang. Assalamualaikum, Kak Mar. Oh, Kak Mar. Mau nak tidur, balik lah, balik. Dah habis dah kot. Kami ngantuk lah. Ni, tapi mana? Kita ada 3 scene lagi ni. Aduh, hampa ni orang ke manusia ke jin ke hantu ke ni? Dah. Orang mana-mana nak tidur. Hampa duduk melarut tentu orang ni siapa? Dah lah. Kita nak pilihkan deadline ni. Cepat. Tacap. Ni. Atiyah tunggu atas. Cepat. Kak Mar. Dah dengan ni. Ni, Kak Mar. Malam ni macam mana? Macam mana apa? Ih, Kak Ma ni buat-buat lupa pula. Malam ni kan kita rek awal. Habis tu? Alah, cuma kita pilih nak relax. Kita dua. Hang ni kau dah merenyam sangat. Pim nikah lah. Elah, sombong. Setakat muka hang ni, hang tahu. Masuk pintu danok tu, jantan bercambah hang tahu aku jumpa. Habis tu? Pilih danok. Yang hang pegang tangan aku ni siapa? Yalah, jantan kau tak dapat. Dialog macam-macam. Hang tunggu aku saman hang pun, hang tahu. Nak saman-saman lah setakat hati sendu macam hang ni ada ku heran. Hantungu. Sambung. Lepas tu kami pun tak tahan juga nak melayan kena artis ni. Producer, macam-macam. Penat nak layan. Jaga-jaga, dengar sini. Kak Ma nak main. Masuk apa Kak Ma? Betul lah. Dah lah payment ni. Saya harap ni, bini saya nak beranak Kak Ma. Payment? Habuk pun tak ada. Apa saya nak bayar? Aduh, macam mana ni? Production dah kena sibuk lah. Aduh, dah lah masa dia offer kami tu. Janji bulan bintang lah. Production tengah berkembang lah. Nak syuting kat overseas, international, Bollywood semua. Dia offer kami 100 episod tau. Hampa, dia berjanji 100 episod. Kami dia berjanji jadi director lepas ni. 100 episod kau. Agak-agak lah director pulak hang pun. Lepas tu banyaklah dukaan hidup kami. Kami akhirnya balik kampung, kami nak cari ketenangan baru. Masa tu kami cukup yakin kami kena buat sesuatu. Masalah yang sekarang ni ialah masalah restoran dengan pekerja-pekerja. Ui, pening kepala. Bukan senang nak senang. Kalau nak tahu cerita dia, kenalah tengok. Tengok. Kita mencari kita. Kalah. Kalah. Kalah.
awaknya, Chef D. Kak Mal, Kak Mal dah mana ni? Orang tunggu lama dah ni, Kak Mal. Alah, tengah siap lah. Sat lagi lah. So, dia tunggu, Sat. Kak Mal ni mesti bangan, kan? Hang ni macam tahu je, kan? Alah, kami flashback manja-manja je. Ni, Kak Mal. Cepat sikit. Sat lagi jangan lupa beli bawang dengan cabai merah, lah. Ha, tahu, Sat. Kami nak pi dah ni. Okey, bye. Sayang. Bye-bye. Alah. Mak cik pergi dulu. Ni, nak ikutlah. Rimahlah duduk kat rumah ni. Lah, habis tu Ejah ni. Siapa nak jaga? Nanti kalau dia ada tasker, bolehlah kita hantar. Alah. Minta pinjam duit sikit. Eh, mak. Baru je 2 hari tu dah ambil, kan? Alah, hang ni, Mar. Janganlah duk berkira sangat dengan mak hang ni. Ha, itu 2 hari lepas. Dah habis dah lah. Takkan hang tak tahu anak hang tu semua dia mau. Sat nak aiskrim lah, sat nak baby doll lah. Eh, tiba-tiba nama Ejah pula, Nat. Dah, ai. Cucu kami juga. Tak tahu dia berapa ada dalam. Berapa-berapa pun tak apa. Terima kasih. Ini bukan apa. Nak bayar duit kut pinggan. Nasib. Kalau nak jadi dulu periuk besar lah ni. Periuk kecil dulu pukul 7 dah habis lah ni. Ha, pukul berapa? Pukul 9 tak? Hei, Kak Pun, Kak Sia, amboi, segoknya mereka. Nak pergi makan kenuri ke? Mainlah singgah dulu. Tak apalah, tak ada dah ni. Kami nak pergi tu, warung Kak Mar. Oh, ya ke? Tak apalah. Okay, salam Kak Mar, nak. InsyaAllah boleh. Tak apalah, nak. Baik-baik jalan, nak. Sikit-sikit Kak Mar. Sikit-sikit Kak Mar. Apa yang hebat sangat Kak Mar tu? Apa? Kami ni tak hebat kau. Helok bukan main boleh gelek semua. Dulu kamilah yang paling vok sekali. Paling laku. Tapi sejak dia main, pecah itu. Marah sungguh lah. Marah sungguh. Sibuk. Kak Mar! Awaknya leha, ada orang mati ke? Amboi, doa. Sat nak ambil nafas sat lu. Abang jangan lupa nak malam esok nak. Malam besok? Malam besok ada apa? Ha, buat lupalah tu. Kami dah habak kampung 2 bulan dah nak. Allah, ingat. Malam besok kami akan buat hampa paling fuk tu. Lagu tu lah. Tapi kami hutang tu boleh tak? Kalau hutang, kami pun hutang dulu lah mereka hampa. Yelah, kami cari duit apa main esok lah. Ha, macam itulah. COD, cash on delivery. Alah, demi cantik kami sangkut buat apa je. Ha, macam itulah. Nak cantik yang kena kut. Dah, kami pilih dulu tau. Banyak kerja ni. Jangan lupa lah. Bye. Mana mai kini? Jaga. Dengar sini. Kak mana mai lagi? Apa khabar semua? Bertenang, bersabar dulu. Ish, kami ni tak mainlah bertenang dah Kak Mar. Rasa macam nak bertendang dah semua tahun ni. Ni, jangan lupa bayar mi udang RM6, sirap 4 kupang. Bagi settle lah, adik. Oi. Ha, ni, kau nak order lagi pun boleh, hai, Didono? Boleh, Kak Mar. Ha, boleh main mi udang satu ni? Mi udang satu? Boleh. Semua ni tak sabar nak tunggu Kak Mar punya produk kan ni? Ya lah. Okey, siapa nak jadi model Kak Mar untuk hari ni? Pelik-pelik tu. Pasal apa ni? Ha? Orang lalu pagi kedai aku. Kelam. Kampuk. Tak nampak apa. Pelik-pelik betul lah. Daripada periuk besar sampai periuk kecil lah ni pun tetap juga tak habis. Kalau dulu, pukul 7 pagi, sap! Licin ni semua. Lah ni pukul 11 pagi, belum tentu lagi habis pasal apa.
Hei, ya Allah, tuanku. Apalah nasib. Semalam pula aku dua. Tu pun aku makan. Cik Putih. Ah, Kak Pung. Kak Siam. Woi, segoknya mereka. Meriahnya pakai. Nak pergi mana? Kenuri siapa lah hari ini? Cantiknya. Mana singgah? Ish, tak apa Asma. Nu, kami nak celapok pergi kedai Kak Mar, nu. Ah. Kedai Kak Mar. Kena salam dia, Ana. Boleh, insyaAllah. Jom, jom. Sekoknya mereka meriah pakai macam nak pergi makan Nuri. Pasal apa? Semua orang pakai duk celapok pergi kedai Kak Mar. Kedai aku ni pasal apa? Pasal apa? Ha? Pasal apa? Padahal kedai aku yang paling laku dulu. Ada tak kena. Pelik-pelik tu orang kampung. Pasal apa? Pasal apa? Hei. Aku nak cari jalan. Aku memang kena cari jalan pasal apa. Kau tak musnah kerjaya aku sebagai penjual laksa. Produk ni Kak Mar order khas daripada Kenya. Inilah rahsia kecantikan pelakon-pelakon Korea. Oh, iya ke Kak Mar? Berapa harga dia tu? Kalau nak jadi stokis, kami bagi harga stokis 30% diskaun. Tapi kena ambil semua barang lah. Nak-nak kami dah banyak order ni, Mar. Boleh kah? Eh, boleh ha. Tapi janganlah order dengan Ayat Liok. Nanti dapat pun Ayat Liok. Nak buat macam mana? Dah lupa tak bayar lagi. Ha ni, kakak-kakak dah lama dah duduk sini. Takkan tak mau ada apa-apa lagi. Ayak semua pun dah habis tu. Boleh juga nak kopi ais satu. Apa nak? Kopi ais? Boleh lah. Semua lah nak? Ha, okey. Hei, minum je kah? Tak mau makan? Kenyang dah Kak Ma. Kami lapar ayak je. Oh, tak perlu nampuk pun dah tembun dah semua kan. Tak apa, jangan risau. Lepas ni kami buat keluar produk kurui pula. Oh, kan? Cantik-cantik dah kurui pula lepas ni. Boleh. Pandai kan Kak Mar tu benda kau? Boy, Chef D. Puji melambung nampak. Iyalah, tengoklah Kak Mar tu berniaga dah 3 tahun dah. Tengok perniagaan dia macam mana. Kita ni tumpang cari rezeki dengan dia. Ini Chef D. Kalau dah suka sangat kat Kak Mar tu, pergi cakap depan-depan. Ha? Dah gatai sangat dah kan? Ay, jealous nampak? Tak kuasa lah nak jealous. Jealous? Tak. Jealous? Hey. Ni yang bodoh ni. Tersembang masalah negara apa hari ni? No. Order berlambak kau. Ha, nanti jangan lupa pakat-pakat balik pakat-pakat jual itu. Jangan dulu simpan saja. Mestilah no produk pai. Kami nak ambil nak. Ha, iyalah. Nanti minggu depan saya pergi kutip hutang dah. Ya, orang bayar. Alah, jangan hilang pula. Ada, ada, ada. Okey, tak apa. Terima kasih. Terima kasih. Macam mana? Macam mana apa? Macam mana hang rasa bila kena caras? Sakit hati hang tu. Ha, terasa macam dicucuk-cucuk sembilu. Terasa macam duk layuk atas api. Sakit tu di sini, sakit tu di sana. Rasa dah. Tahulah nak kata lagu mana lagi dah. Kalau ya pun sakit tu kat sini. Eh. Aku tahu pasal apa orang lari daripada gerai hang, hang tahu? Pasal apa? Ha, jom kita balik gerai hang dulu. Aku lapar nak makan laksa ni, hang tahu tak ni? Asal macam duk atas mulut aku dan ni, duk atas lidah dah ni, hang tahu tak? Jom. Bila di gerai hang, kita boleh tenang-tenang fikiran. Ha, hang redo nah. Hang kena pasrah tau. Tak tahu lah Kak Wai. Rasa macam nak menangis pun ada.
Rasa macam nak mencerit pun ada. Rasa macam nak menyanyi pun ada. Sakit sangat tak tahu apa. Nak rasa macam nak menjerit. Jerit je lah. Tak boleh lah saya kandang orang dia. Yang ni cepat, cepat, cepat. Aduhai. Hei, tak mencabak langsunglah jaga hang ni, Cah. Hang pun tak buah sangat. Baguslah, senang tu. Macam-macam dia kata pasal hang. Pasal apa, Kak Wat? Hang tahu, dia kata dalam kuala sohang tu ada rambut. Dalam kuala sohang tu ada tulang tak hancur. Lekat di rongkong ni. Ya ke? Hang lah. Ih, kasar sungguh no permainan mereka. Kalau mereka dah main kasar dengan hang, kita kena lawan cara kasar. Kalau mereka main cara halui, kita kena kisar, kita kena putih. Bagi jadi halui lagi. Kisah lagi halui? Apa maksud Kak White ni? Pemosian lah. Suara ikan! Kukul ikan! Kak Mar, Kak Mar! Kak Mar, apa jangan lupa no? Udang tambah sikit untuk esok, lepas tu ayam sekali. Oh, kami tahu lah nak beli apa. Ni nak hantar barang. Lepas tu singa market sat. Hampa tu jaga kedai elok. Amboi wanginya Kak Mak. Awak pakai precious dari Tajik Wan lah. Amboi pandai je hampa nak bodek kami kan. Macam tak tahu je kami ni memang wangi hari-hari. Pinjol ni. Yang je. Jaga-jaga. Dengar sini. Kak Mak nak main kini. So, aku boleh handle semua benda tu. Sorry. Cerita yang mulia. Amboi, besarnya. Udang tu.